Halo semua, selamat pagi, good morning. Hari ini 1 Jun 2021, lockdown entire Malaysia, lockdown seluruh Malaysia. Okay, saya nak pergi kerja pukul 7 pagi sekarang. Let's see macam mana perjalanan kita, bagaimana keadaan jalan raya di Bandar Selangor, Petaling Jaya, Bandar Sunway. Jom kita tengok perjalanan kita bagaimana ya, apa kondisi jalan raya di Malaysia hari ini. Let's go, jom kita pergi. Okay, nampak jalan raya memang kosong. Ada beberapa kereta saja, memang empty lah. Jalan raya memang kosong. Tapi mungkin ada roadblock, nanti kita tengok ada tak roadblock polis. So sangat nak bawa kereta pun best lah, tak payah traffic jam. Memang kosong jalan. Okay, kita sampai ke tol jalan raya. Okay, dah sampai tol lah. Nampaklah ada a few kereta. Kita at the traffic light, sudah sampai pejabat office. Memang empty. Okay, let's go. Okay, dah sampai parking basement. Okay, kita pergi basement, kita tengok. Memang empty lah, semua pun tak sampai lagi. Okay semua, saya dah sampai office. Okay, dah 7:40. Jadi kita stay safe, dan sehingga kita jumpa lagi, stay safe semua ya. Bye, Nandri Vanakkam.